Selamat pagi kepada semua. Selamat sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan dari Malaysia. Bapa-bapa dan ibu-ibu dari Indonesia. Semoga anda semua sehat-sehat dan aman dalam tempoh wabak COVID-19 ni. Saya Spencer Tang daripada UI Sistem Cawangan Asia. Sebab sedikit mengenai saya adalah saya sebenarnya orang Malaysia. Jadi saya bercakap bahasa Melayu ni. Jadi uh, saya work for Malaysia, station in Malaysia, but office in Hong Kong. So my main my main job tugas utama saya adalah uh, memberi technical support dan marketing support kepada region Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam. So untuk webinar hari ini terbuka kepada area Malaysia dan Indonesia saja, kerana kita bercakap dalam bahasa Melayu. Sepanjang saya berulang alik antara Malaysia dengan Indonesia, saya mendapati bahasa Melayu atau bahasa Malaysia dia mirip dengan bahasa Indonesia tapi tak sama. Jadi untuk mengelakkan sebarang confusion atau kekeliruan, slide isi kandungan slide akan berada dalam English. Jadi kalau sepanjang webinar kita ni sekiranya ada apa-apa perkataan yang mengelilukan, bapa-bapa atau ibu-ibu dapat merujuk kepada konten dalam English. Okey, saya minta maaf kerana masih tak pandai lagi dalam bahasa Indonesia. Seterusnya, webinar ini akan dirakam untuk uh, rujukan masa depan. Jadi, uh, Sekiranya ada rakan-rakan uh, yang tertinggal webinar ni, jadi selepas webinar hari ini rakaman ni, ada video link ni akan dihantarkan kepada papa-papa semua atau tuan-tuan puan-puan semua lepas tu untuk referensi masa tepat. Ini adalah topik-topik untuk webinar hari ini. Kita akan membincangkan ultrasound dengan predictive maintenance. Inspeksi dari segi elektrik greasing, conveyor bearing monitoring, dan juga uh, compressed air audit. Terlebih dahulu, suara boleh dibagikan kepada tiga kategori. So kategori pertama adalah infrasound, di mana dia adalah suara yang berfrekuensi rendah, kurang daripada 20, Hz. Kedua adalah audible sound, suara di mana diperdengarkan oleh manusia, frekuensi dia antara 20 Hz ke 20 kHz. Tapi normally manusia hanya boleh mendengar sampai 16.5 kHz. Bagi manusia yang lebih berusia, pendengaran mereka akan merosot sampai kepada 12 kHz atau 14 kHz. Jadi untuk hari ini, ultrasound merupakan satu frekuensi yang lebih tinggi daripada pendengaran manusia. Di mana ultrasound merupakan frekuensi dia melebihi 20 kHz. Jadi penggunaan ultrasound biasanya digunakan di Amerika, non-destructive testing, cleaning, intensive cleaning dan machine diagnostic. Ini adalah dalam industri, ultrasound dipergunakan, dipergunakan dalam industri untuk uh, structural testing. Itu biasanya kita akan jumpa di bahagian oil and gas. Di mana dia orang menggunakan ultrasound thickness gauging menggunakan ultrasound untuk mengukur ketebalan pipeline atau menggunakan ultrasound untuk mem, memeriksa kecacatan dalam welding dalam kimpalan atau kita menggunakan ultrasound dalam architecture untuk measurement dan juga kita menggunakan ultrasound di bahagian medical untuk baby scanning, untuk organ sizing. Okey. Tapi untuk bahagian ultrasound yang biasa digunakan ini, dia menggunakan ultrasound jenis pulse and echo. Di mana ultrasound dipancarkan, lepas tu diterima kembali. Maksudnya emit and receive. Ultrasound kedua adalah ultrasound lebih kepada pembersihan di mana ultrasound dimasukkan ke dalam cecair untuk mencapai satu pembersihan yang lebih intensif ultrasonic cleaning. Okey, jadi untuk ultrasound jenis power ni dia hanya emit, maksudnya dia hanya memancar. Okey, apa yang kita nak membincangkan memperbincang, untuk hari ini adalah ultrasound, airborne ultrasound dan structure borne ultrasound. Airborne ultrasound, structure borne ultrasound ni dia melupakan satu teknologi yang lebih pasif di mana dia tak memancah dia hanya receive dia hanya menerima dia menerima signal-signal daripada mesin-mesin Airborne ultrasound dan structural bone ultrasound boleh digunakan atau bisa digunakan untuk mechanical inspection kebocoran dan electrical Airborne ultrasound dan structural bone ultrasound juga sejajar dengan ISO standard 29821. Panduan ini menunjukkan kepada condition monitoring dan diagnostic machine. Okey. Terus prinsipal dia adalah ultrasound untuk air bond dan structure bond. Kita specifically berujuk kepada machine testing, machine diagnostic Aplikasi dia boleh digunakan kepada kebocoran leak detection berdasarkan prinsip turbulent alunan udara. Dia pun boleh digunakan untuk electrical berdasarkan prinsip ionization dan lebih-lebih lagi digunakan untuk rotating instrument. Sebelum ni yang leak detection tu kebanyakannya untuk static instrument. Untuk rotating, kita lebih fokus kepada friction, maksudnya geseran dan hentakan impacting. Rotating instrument ni lebih fokus kepada lubrikasi, greasing, motor bearing dan conveyor atau hydraulic system. Penggunaan ultrasound ni dia bergantung kepada dua indikasi, decibel dan noise quality. Ultrasound ni dia mirip-mirip dengan manusia. Di mana manusia bersuara. Suara yang lebih lantang, kita akan dengar-dengar lebih jelas. In terms of noise quality, noise quality maksudnya setiap instrumen, setiap sintom, dia ada suara dia tersendiri. Contohnya, tanpa melihat kita boleh mengenali suara daripada ibu, suara daripada anak atau suara daripada papa-papa mana. Okey. Jadi dia ni tak suka. Kalau kita menganalisa dia dengan lebih lanjut atau kita dapat mempelajari teknik ni, jadi dia banyak membantu dalam uh, predictive maintenance atau kerja-kerja maintenance harian kita. Okey. Airborne. Airborne maksudnya non-contact, tanpa sentuh. Tanpa sentuh di mana kita menerima signal mesin atau signal-signal signal kerosakan dari melalui saluran udara. Contohnya, bahagian ni kita mendengarkan suara kebocoran. Contohnya. Ini adalah suara kebocoran. Tapi mungkin ada bapak-bapak atau ibu-ibu atau tuan-tuan dan puan-puan menanya, suara kebocoran sebenarnya kita boleh dengar melalui telinga. You are right, 50%. Okay. Apa yang kita dengar tu adalah suara yang kebocoran yang serius di mana telinga sudah dapat dengar. Tapi apa yang ultrasound kita fokus adalah suara-suara yang kita tak dengar. Kerana kalau suara yang kita suruh dengar dengan telinga, kita tak tak perlu atau tak bisalah, tak usahlah kita menggunakan peralatan. Kita boleh terus pergi untuk buat repair. Tapi kebanyakannya kita tak dengar. Kita memerlukan instrumen, peralatan untuk buat deteksi. Terus kita boleh mendengarkan suara daripada elektrika. itu daripada overhead, ini daripada LV MS. Even kita pun boleh mendengarkan kebocoran daripada heat exchanger semasa kita buat offline maintenance. Kerana daripada beribu-ribu lubang ni atau uh, cup ni, kita kena kena pastikan cup mana yang ada kebocoran supaya kita boleh repair dengan uh, sebaik-baiknya. Ini untuk bahagian non-contact. Selain tu kita boleh menggunakan contact itu structure bond. Means kita menggunakan contact probe, contact pin. Ini adalah kita panggil contact pin. Tanpa sentuhan dengan objek-objek yang kita perlukan inspeksi seperti hydraulic, seperti valve, kita nak check valve passing ke tidak, nak check steam trap sama ada steam trap ni bekerja ataupun operasi dengan baik ke tidak. Contohnya untuk steam trap. Ini merupakan satu steam trap symptom yang normal. Kerana steam trap memang dia mengambil fungsi dia akan menahan steam, lepas tu discharge condensate. Jadi dia ada modulasi yang tersendiri untuk steam trap. Lagipun, satu cara yang mudah untuk ultrasound scanning adalah kita berasaskan prinsip perbandingan. Okay. Kita boleh membandingkan antara yang baik dengan yang rosak. So dalam public atau dalam plan kita ada beberapa motor. Kita ada satu series motor yang sama. Lepas tu beroperasi untuk proses-proses yang berlainan. Jadi tapi kita boleh buat pemeriksaan atau buat checking dengan buat perbandingan. Jadi kita boleh perbandingkan antara yang rosak dengan yang antara yang yang baik. Contohnya ini adalah bearing. So kita check kita check bearing yang baik. Bearing yang baik rotation dia atau putaran dia adalah lancar. Kalau dibandingkan dengan bearing yang rosak. Jadi dengan mudah kita boleh membedakan antara yang baik dengan yang rosak. Sama juga dengan hydraulic system. Ini hydraulic system yang baik. Suara dia lebih lembut. Slow. Smooth. Dibandingkan hydraulic system yang mengalami kerosakan. Okay. Perbandingan ini dengan mudah kita boleh membedakan hydraulic system mana yang lebih kasar, lebih lepas tu hydraulic system mana yang lebih lancar. Okay, so ini in term of signal pickup, macam mana kita nak pick up signal. First kita boleh gunakan airborne non contact. Second kita gunakan contact. Terus kita tinggalkan sebentar untuk ultrasound. Lepas tu kita bincangkan sedikit mengenai maintenance. So far, maintenance kat industri terbahagi kepada dua. Time-based dan condition-based. Time-based maintenance, dia lebih kepada jangka hayat atau kepada masa. So, run to failure, dia lebih kepada kita akan operasikan komponen tu sampai komponen tu end of life. Maksudnya, we run until the component fail we run until the component, uh, the motor fail. Okay, component fail, baru repair. That is run to failure. But so far, industry akan lebih uh, mengelakkan maintenance type untuk run to failure. Run to failure ni hanya applicable kepada um, component atau sistem yang kurang kritikal. Seperti lampu, kita tak servis lampu, kita biarkan lampu run to failure lampu kat kaki lima, lampu kat toilet atau exhaust fan. Ah, uh, that when when we feel that peralatan tu atau perkakasan tu adalah benda yang kurang penting. Sekiranya dia rosak pun tak menimbulkan apa-apa kesulitan dan we just run to failure because run to failure is the most economic uh, maintenance uh, program because you just run. Dia lampu dia boleh last for two years, one year, then poof, then you just change, okay? Then second, preventive maintenance. So untuk kebanyakan motor, kebanyakan breaker, pada masa sekarang, we apply preventive maintenance, okay? Preventive maintenance dia lebih bergantung kepada rekomendasi pekilang, manufacturer, daripada standard, standard daripada mana-mana authority ke atau melalui experience daripada foreman ke atau engineer yang sudah bekerja 20 tahun atau 15 tahun then they have those experience then they know that sekian lama perkakasan ni dia perlukan maintenance so then from there we come up with one maintenance schedule uh, that is so called time based tapi sekarang setelah industri mengarah kepada modernization dan the market go for globalization kapasiti public dan industri semakin tinggi. Jadi now there is a new trend whereby kita lebih kepada condition based maintenance atau kita mengatakan ini predictive maintenance. Predictive maintenance dia lebih mirip kepada body check up manusia, di mana sebelum kita sakit kita menjalankan medical check up di klinik dengan berbagai instrumen seperti X-ray, kita buat urine test, kita buat uh, ujian darah, kita buat pulse test, ECG, and so on. So same go to machine. Machine, we conduct vibration test, we conduct infrared thermography, kita bawa uh, gas analysis, oil analysis, uh, semua ni adalah salah satu um, salah satu trend macam mana kita nak diagnose machine, kita nak check machine dengan lebih detail supaya machine boleh continue beroperasi dan bekerja untuk production. Okay. Untuk predictive maintenance, dia lebih kepada data driven. Okay. Maksudnya, semua bergantung kepada data dan trending. Dia merupakan satu planning yang proaktif. Di mana kita akan customize a repair or a maintenance program for one particular machine. Kalau mesin itu adalah mesin yang kritikal, di mana kalau mesin itu do down, the whole factory down, uh, the whole production down, then this is very critical. So if this is, if you come to this critical condition, so predictive, predictive maintenance adalah lebih direkomendasikan. Okay, so bawah predictive maintenance, we are talking with data and trending. So, uh, keputusan tu semua bergantung kepada data juga. Jadi something like saya rasa ini akan fail. Saya rasa dia boleh tahan 5 bulan lagi. I think I feel for predictive maintenance is not applicable. Okay? We talk with data. So kalau kita mengatakan kerosakan ni akan rosak bila-bila masa ni we show with proof visual with theta. So this menunjukkan kerosakan ini semakin tinggi dan sudah mengalami atau sudah melebihi the highest alarm point. So we need an immediate action. So of course before dia we come to this area, so masa dia menaik jadi kita sudah standby. management should have standby we have standby to order the spare part we have standby to order the uh, components standby contractor or standby uh, tools for repair okay then if we are saying that this machine is fixed the operation is very steady then we show with data either tunjukkan, data macam mana kita boleh mengatakan mesin ni sudah sehat, steady atau tidak merisaukan. Lagi, kalau kita mengatakan kita sudah membuat satu kejaya yang baik, kita sudah successfully menjalankan satu program kebocoran. Okey, program kebocoran untuk dua tahun ni. Setelah dua tahun kita giat menangani kes kebocoran, kompresor. Jadi kita mampu menurunkan current consumption kompresor daripada dekat uh, 400 kepada 300 sampai sampai 320. So this is a success. So we show the data. We show the data to the management, to our superior. So the data will talk. Instead of I rasa sudah kita jimat berapa sekian sekian ni. So that is just talking. So but in predictive maintenance, let the data talk, and the data will show the trend. The trend will show us whether we are going toward a better a better direction or we the the condition is getting worse. The same go to masa kita buat body checkup. Kita nampak kolesterol tinggi, Selepas kita cek darah, kita cek uh, urine, then we have all the data. Who will compile the data? The doctor will compile the data. Okay, doktor akan membuat analisa kepada semua data yang telah kita buat dalam testing. Lepas tu, doktor akan memutuskan based on data, based on trend. Walaupun bapak ada kolesterol tinggi, tapi masih minor lagi. Tak payah makan ubat, tak payah buat operasi, jaga diet cukup. So, this is the keputusan. So, based on the machine, is still the same. Machine, we have the data, so who is the doctor? Bapak-bapak, tuan-tuan dan puan-puan adalah the doctor. The doctor for the machine. You are the one who know best how the machine should use or should be operated. Okay, then from the data, from the data, we make decision. So some other machine ni boleh terus berjalan, perlukan repair atau kita perlu upgrade machine ni. Kerana machine ni sudah sudah uzo, sudah lama, lepas tu memandangkan production sekarang capacity tengah tengah naik. Jadi we need to increase or we need to Have a new machine with better capacity, then we propose. We propose with data, not with thing. Okay. So now we come to this. Just now we are talking about maintenance. Okay, how ultrasound help in maintenance. This is a PF curve. In the other PF curve, performance than failure curve. Done PF curve machine. akan rosak. It's depend the matter of time sahaja. Hanya bila sahaja. Jadi daripada graf ni, mesin masa baru atau when the failure started. So the first signal, signal yang yang utama yang pertama kita terima atau yang mesin akan meti, menghasilkan adalah ultrasound. Dan terus vibration then chemical reaction chemical reaction kita boleh test dengan oil analysis atau gas analysis then terus kepada infrared haba atau uh, temperature temperature yang minor so jadi untuk bahagian ni bahagian predictive domain ni bahagian ultrasound vibration oil analysis dan infrared ni semua signal ni terlalu minor atau terlalu kecil untuk manusia. Untuk manusia. Manusia tidak dapat mendengar ultrasound. Kita dapat tidak dapat merasa pergerakan. Then that's why we need vibration. So one of the vibration is we feel what we do not feel. Okay? So that is vibration. Okay. So for this area we need instruments. So that's why this is infrared tomography, oil analysis, vibration analyzer and ultrasound device, okay? But if we are over of this zone, semasa kerosakan mesin sudah lebih mendadak. Jadi mesin akan masuk ke, da ke dalam fault zone ni. Dalam fault zone ni, real manusia dapat mengesan, dapat deteksi kerosakan. Kerosakan dari segi motor yang bergerak atau beroperasi dengan suara yang bising. Kita menampakkan motor dengan bergoyang atau berkoncang, bau-bau busuk daripada kabel. Semasa kita mendekati, kita merasakan bahang, heat, So this is at the later stage. Di mana kat bahagian fault zone ni kerosakan akan terjadi, breakdown akan terjadi bila-bila masa sahaja. So semasa kita balik kepada predictive maintenance, predictive maintenance memberikan peluang kepada engineer, kepada manager untuk buat perancangan sebelum mesin masuk ke dalam fault zone. Jadi ini sekali lagi kita mengaplikasikan predictive maintenance kepada mesin-mesin yang kritikal. Okay. For those non-critical machine in the industry nowadays, some of the uh, industry or some of the plant they still apply run to failure. So this become firefighting. Okay, but also for those uh, plant with Less awareness about predictive maintenance, they are still rushing with uh, Firefighting, so itu sepatutnya kita uh, Perlu Menjauhi daripada practice-practice ni Tapi itu pun banyak bergantung kepada how critical is your machine Okay, so Untuk yang lebih lanjut kita akan berbincang uh, Pada uh, sesi yang seterusnya, okay So terus kita masuk kepada uh, topik utama hari ini power system. okay. So penggunaan ultrasound digunakan untuk electrical. Electricity kita tak dapat tak dapat mendengar electricity, kita tak dapat menampak electricity. Electricity pun tak ada bau, odorless. Dan lebih-lebih lagi, kita tak boleh touch. It's not touchable. Okay? So, but how we check with ultrasound? So, we use infrared. Kita menggunakan infrared untuk menampakkan kehangatan bah daripada tomogram ni, kita menampakkan satu back connection kat boot and nut di bahagian kabel. But we can use ultrasound to hear what we cannot hear ultrasound dapat mendengar ionization daripada electrical. Okey, kita mendengar melalui celah-celah. Kerana ini suara, bunyi. Jadi suara dan bunyi dia menyebar ke mana-mana melalui pantulan, melalui emission. Okey, kita boleh mendengar melalui gap, melalui gap pintu, celah-celah pintu atau melalui celah-celah Uh, panel atau melalui celah kat baspa. Lagipun kita boleh mendengar melalui air vents. Tempat-tempat ventilation dalam panel. So, aplikasi dia boleh digunakan untuk indoor dan untuk outdoor. Jadi ini kita boleh buatkan untuk indoor cubicle dan kita pun boleh buat untuk outdoor switch yard. So, kalau kita tapak menampakkan komponen elektrikal. Jadi kita boleh scan secara directional, secara berarah. So ini adalah scanning secara berarah di mana kita menerima suara electrical discharge melalui udara. Okey. Jadi sini ada satu line yang halus. Line ini akan beroperasi sebagai satu pointer. So wherever the line is going, itulah tempat yang anda dengar mendengar, okay? Kita boleh mendengar untuk bushing transformer, overhead line atau overhead tower. Kita tak perlu atau kita tak bisa pergi terlalu dekat dengan satu jarak yang aman. Kita boleh buat inspeksi secara aman dan selamat. Jadi dapat membeli kita satu safe distance, directional access. Kalau kita mengarah kepada tempat tu, tempat tu ada suara dan kalau kita besong sedikit suara tu akan benyog. Jadi dengan jelas kita boleh dapati suara tu daripada satu-satu tempat saja. So ini memudahkan kita mem menjalankan kerja pinpointing. Okey. Lagi satu adalah electrical partial discharge. Dia mempunyai suara yang tersendiri. Okey. Yang memudahkan kita buat kerja mengikut priority. Mana yang lebih serius kita buat dulu, mana yang lebih minor kita boleh arrange masa yang seterusnya. So sini ada satu video yang ringkas di mana kita boleh membaca atau kita menengokkan apa yang ultrasound boleh bantu dari segi pemeriksaan Adult Inspect C electrical system. When flashover happens, the results can be devastating. Detect and analyze potentially catastrophic conditions before they happen with the UE system's remarkable ultrasonic ultra probe 15,000 touch. Sense ultrasonic emissions of arcing, tracking, and corona in open or enclosed systems, whether heat is detectable with infrared or not. Scan at a safe distance with a long range module or enclosed switchgear. This is the sound of corona, not detectable with infrared. Record the sound and save it. Take a photo of it. Many electric inspection protocols call for using ultrasound to test enclosed electric gear before opening to prevent arc flash incidents. Inspecting electric gear of all voltages with the UltraProbe 15,000 is fast, accurate. All right. So kepada electrical symptoms, kerosakan yang paling utama. Selain daripada segi insulasi jadi electrical partial discharge boleh dibahagikan kepada tiga kategori. Corona, tracking dan arcing. Okay. Electrical partial discharge sebenarnya dia merupakan satu percubaan current untuk cari shortcut. Dia shortcut antara life dengan earth atau face to ground or face to face. <coughs> so Tiga simptom yang utama ni corona tracking dan Arcing, akan menghasilkan aktiviti ionization. Ionization ni akan mengeluarkan ozon dan nitrogen oxide. Okay. Ionization merupakan aktiviti antara elektrik, bertindak balas dengan ion dalam udara. Lepas tu dia menghasilkan ozon dengan nitrogen oxide. Then nitrogen oxide when dia bertembung dengan moisture atau water atau kelembapan dia menghasilkan nitric acid. Nitric acid ni adalah sejenis kimia yang mengakis. Dia akan mengakiskan konduktor dan insulator dalam sistem elektrikal. First, corona. Corona merupakan kalau dari segi medical, dari segi manusia, Penyakit manusia. Dia merupakan satu uh, cancer level 1. Okay. Pemulahan dia. Corona hanya akad dalam rating lebih daripada 1000 watt yang ke atas. No heat. Infrared tak nampak. Dia merupakan satu pemulaan early stage untuk mencari shortcut kepada ground. Tapi tak jumpa lagi. Dia ada suara dia tersendiri. Suara dia tersendiri dengan satu nada yang steady, konsisten. Suara dia hanya satu tone sahaja. Kita panggilkan dia steady bassing. Ini adalah contoh-contoh corona. Corona ni kita menjumpai ini melalui celah-celah bass bar. Then when we doing shutdown, masa kita shutdown, kita rack out the breaker. Then we found Corona Symptom. Hakisan kepada Busbar Insulation. Ini adalah Finger Contact. Finger Contact dalam Cubicle, dalam Breaker. Di mana Corrosion berlaku kat Conductor. Ini adalah Copper. Jadi, masa dia bertembung dengan Moisture, bertembung dengan Activity Ionization, then dia menjadi Cijau. Then, this is Noise of Corona. So, this is Corona noise. Suara Corona yang steady. Satu ton. Okay, then on this cable. Yang putih-putih ni adalah nitric acid. Dia boleh terjadi kat cable, kat um, insulator. Okay. Dan ini merupakan salah contoh salah satu contoh yang kita menjumpai corona activity daripada WCB tanpa kita membuka speaker ni. Suara dia rendah hanya 2 dB saja tapi ini adalah satu simptom corona Ini satu corona yang kita kira minor. 2 dB. Terus daripada satu tempat yang jauh, lebih kurang 5 meter, kita mendengar corona juga. Corona ni, kita dapat mendengarkan corona ni, corona ni kerana corona ni cukup kuat. 17 dB. So, kalau kita tak mengadakan ultrasound inspection, kita tak tahu kerana deria manusia, telinga tidak dapat mendengar ultrasound. Tidak dapat mendengar corona partial discharge, tidak dapat mendengar ionization activity. Itulah sebabnya mengapa kita perlukan menggunakan ultrasound technology dalam inspeksi elektrik. So, cancer level 2, tracking. Tracking merupakan satu simptom yang paling jelas adalah dia akan menghasilkan tracking 3. Shortcut sudah jumpa. Jadi sekarang on the way nak pergi destination. Okay. Dia akan menghasilkan low heat detectable by infrared. Tapi low heat ni biasanya kita akan abaikan kerana Perbezaan suhu dia amat kurang, amat sedikit. Jadi biasanya kita akan abaikan. So this that that is kind of a, a an error, an error yang kita uh, yang kita kena lebih fokus. We need supporting technology to counter check with this. So macam mana to counter check? We use ultrasound. So Suara untuk tracking dia berbeza dengan corona. Corona suara dia konsisten, but for tracking suara dia tak konsisten. Tinggi rendah, kuat slow. Lepas tu dengan suara popping. So, ini adalah di mana kita mengatakan setiap simptom ada suara dia tersendiri. Sama juga dengan manusia. Setiap manusia nada dia berbeza. Jadi dengan kita membiasakan diri kita mengenali mengenali kawan-kawan uh, tersebut atau uh, orang tersebut kita boleh dengan mudah kita boleh tahu tanpa. Men menampak atau melihat orang tersebut. Kita tahu siapa tengah bercakap. Anak tengah bercakap. Anak kedua tengah bercakap. Anak sulung tengah bercakap. Ah. Ini adalah dari segi ultrasound. So, so in term of tracking, tracking kita akan menampakkan tracking tree or on the uh, cast resin. Itu pun boleh menampakkan tracking tree dalam vacuum bottle. Next, arcing arcing melupakan cancer level 3. Okay. When there is arcing, failure is occurring. Okay. Arcing merupakan satu simptom yang paling critical, paling serious dalam sistem electrical. Okay. Suara dia ganas, violent. Lepas tu, suara dia putus-putus. Seperti kita memain mecut. Okay. So kita ada beberapa sampel yang kita jumpa kat ring, ring unit dan breaker. Contohnya, ini adalah infrared thermogram. Infrared thermography dan ultrasound sebenarnya adalah kawan baik dalam inspeksi elektrik. Kerana dua-dua teknologi ini saling bantu-membantu. -bantu, saling konform-mengkonformasikan simptom yang dijumpakan dijumpai oleh uh, teknologi masing-masing. Okey. For this infrared menampakkan satu kepanasan dalam ring main unit ni. Tapi kepanasan dia rendah saja. Perbezaan yang normal dengan tak normal hanya 2 degree. 34.5 dengan 32. Okey, perbezaan Lagipun 34.5 tangan manusia menyentuh, kita tak rasa apa-apa. Kerana tangan manusia 36.5 atau 37.5. Okay. So, kita tak rasa. That's why we need instrumentation. We need peralatan. Kita perlukan infrared untuk menampakkan haba. Tapi kalau kita hanya bergantung kepada data infrared, kita kemungkinan besar kita akan abaikan um, finding ini, perjumpaan ini. Okay, kerana ya yeah, dia memang panas, tapi rendah saja. So maybe we come back after six months, or maybe we come back after three months. But dengan kita buat satu scanning ultrasound, ultrasound mendengarkan ultrasound mendengarkan aking yang sangat-sangat serius. Aking seperti seperti ini tidak dapat sampai tahan tiga bulan atau sebulan pun. Mungkin esok atau dua hari yang lep, yang seterusnya dia akan meletup, meletak, flash over. So this is why we need combination, we need integration of technology. Kita memerlukan teknologi integrasi sama seperti kita menjalankan body check up kat klinik kita perlu check dengan x-ray kita perlu check dengan uh, darah kita check urine sama seperti untuk mengkonfirmkan untuk konfirmkan seseorang itu ada diabetes selain daripada uh, glucose level dalam darah tinggi kita pun kena check sama ada dalam urine dia dalam kencing dia ada protein ke tidak So if dua-dua ni wujud, maksudnya yes, you have diabetes. But if salah satu ada ada satu ada, salah satu test tak ada, maksudnya je mungkin sebelum you datang buat medical check up semalam you sudah makan banyak ice cream girls or some food with high sugar. So then your glucose is high. Alright? Then terus kita ada Akin dal kakebo aking dalam kabel. Di mana masa sebelum kita menjalankan maintenance kita melakukan pemeriksaan. Kita melakukan inspeksi inspeksi untuk ultrasound melalui panel. Tanpa shutdown live. Tanpa buka panel. Jadi daripada celah-celah ni kita mendengarkan aking suara. suara ni menunjukkan terdapat aktiviti aking dalam kabel compartment. Jadi masa shutdown terus kita fokus kepada kubikel ni lepas tu buat pemeriksaan secara teliti. Ini merupakan satu kebocoran void dalam kabel insulation. So secara ringkas, ultrasound technology merupakan satu teknologi yang dapat membantu dan memberi maklumat tambahan kepada inspeksi elektrikal. Electrical inspection. Jadi, of course, untuk menjalankan pemeriksaan secara aman dan selamat, proper PPE diperlukan. Lepas tu, orang yang berkaliber, competent person, perlu menjalankan kerja ini. Competent person ini, dia sepatutnya competent dalam electrical. Semasa dia masuk dalam substation, dia bertepan dengan breaker, bertepan dengan transformer, dia kena tahu apa yang boleh disentuh, apa yang boleh ditekan, dan apa yang tak sepatutnya diusik. Okay? Masuk dalam substation room, we see a lot of button. Tapi semua butang ni ada merah, ada hijau, ada orange this is a critical pilot light. -like. Okay. Tak sepatutnya diusik-usik. Ini tak sama dengan ELCB atau RCCB dalam rumah kita tekan saja dia trip lepas tu kita boleh boleh on balik. So you are now working with voltan tinggi, high voltage. So you should not go and touch this kind of device, this kind of switch. Atau orang yang tak bisa atau uh, tak kompeten atau tak biasa dengan electrical dia nampak bus bar yang berkilat-kilat tu itu rasa-rasanya nak nak sentuh pada bus bar tu tapi tak boleh ha uh, so on, on electrical inspection the guy need to be a competent person dia must have electrical background dia must have electrical knowledge Okay of course Semasa dia menjalankan ultrasound scanning, dia sepatutnya train untuk ultrasound teknik. Apakah teknik yang diperlukan untuk menjalankan ultrasound testing terhadap uh, perkakasan elektrikal? Jadi, dia patut tahu apa yang dia nak cari, apa yang dia nak dengar. So, for electrical, we just focus on corona, tracking, parking. And of course, we will have vibration, looseness. Itu kita akan bincang pada part 2. So this one hari ini webinar ni only part one. So masa kita masuk ke dalam bilik substation, bilik electrical, lampu akan menjadi gangguan, balas, relay. Kalau dalam substation ada cengkerik, cengkerik tu pun akan menghasilkan suara-suara ada bunyi-bunyi yang kita tak dengar tapi diperdengarkan oleh ultrasound. Okey, jadi sebelum kita judge whether the breaker is having electrical partial discharge, we need to, we need to do filtering so that we do not give false alarm, all right, okay? So of course, dalam NFPA 70E, National Fire Protection Association, 70E, dia merekomendasikan ultrasound merupakan satu komponen utama dalam mengadakan deteksi partial discharge dalam standard ni dia juga menyarankan mencadangkan sebelum kita menjalankan infrared thermography ultrasound perlu dilaksanakan sebelum infrared thermography kerana ultrasound lebih sensitif dalam konteks ionization okey dia lebih sensitif dalam mendengarkan aktiviti ionization daripada infrared okey so both is needed. But these two technology, dia ada kelebihan dia berbeza-beza. Tapi dua teknologi ni pun ada batasan dia yang tersendiri. So that's why we are saying that ultrasound and infrared is a good friend in electrical inspection. Okay, begitu sahaja untuk bahagian electrical. So kita sekarang akan masuk kepada Rupifikasi. Tadi kita berbincang mengenai electrical system. Now kita berbincang kepada rotating instruments. Okay. This is more on mechanical. Just now we are in electrical. Let in mechanical, bearing. Kita bertepatan dengan rotating instrument. One of this bearing. So bearing kita perlukan greasing. Tapi bukan semua bearing perlu di grease. Open bearing, shoe bearing boleh grease, tapi seal bearing tak boleh grease. Jadi sebelum kita grease, kita kena kena pasti sama ada apa yang kita nak grease ni dia dapat terima lah. Okay, uh, if seal bearing no need to grease. Okay, untuk mengikut kajian, the most important bearing failure adalah contamination, lubrication yang sudah kotor, grease yang kotor. Under grease, Overload dan wrong grease. Okay. Tapi daripada konteks ultrasound, kita hanya fokus kepada under grease and over grease. Komplain yang agak banyak daripada customer adalah over greasing. Over greasing selalunya akan menghasilkan temperature atau suhu yang lebih tinggi di bahagian bearing. So, kebanyakan customer akan komen, mengatakan setiap kali kita selesai buat greasing, my temperature alarm akan berbunyi mengatakan high temperature bearing. Every time we grease. Then after two to three days, temperature alarm disappear. Everything normalize. So that is one of the symptom. Itu merupakan satu salah satu simptom kita telah over grease our bearing. So, soalannya nak grease berapa? Bila? Then customer akan mengatakan juga what's wrong with me? Apa salahnya? I buat greasing ikut rekomendasi supplier, ikut rekomendasi pengilang. So kita tahu semua motor ada grease nameplate yang terletak di atas motor mengatakan bila kita nak grease berapa volume yang kita nak masukkan apa lepas tu apa jenis grease so ini adalah apa jenis grease yang kita perlu guna berapa gram yang kita kena masukkan bila kita nak masukkan grease tu so grease type increasing volume dan cruising interval. But for your information, untuk pengaturan tuan-tuan dan puan-puan, papa-papa, ini hanya adalah panduan. Okay, kerana manufacturer tidak dapat mengawal di mana tuan-tuan dan puan-puan meletakkan motor ni. Sama ada letak dalam bilik, letak dalam outdoor, letak, letak tepi pantai dan macam macam mana anda menggunakan yang you guna hanya 50% load, 20% load, or 24 hours, 70% load, or even 80% load. So, semua faktor-faktor ini akan mempengaruhi konsumsi grease. Grease consumption. So that's why, if we grease according to the manufacturer guideline without considering the actual condition or the actual need of the bearing. Kalau kita grease tanpa mengambil tahu keperluan sebenar bearing, jadi besar kemungkinan, high chances kita akan over grease bearing kita. Okay. So again, nak grease bila? Nak grease macam mana? Nak grease berapa? So daripada konteks ultrasound, kita merekomendasikan kita mencadangkan lubrication secara condition based. Konsep dia mudah. Di mana uh, bearing yang baik, bearing yang tak perlu grease kita jangan grease. Bearing yang perlu grease kita grease. Contohnya, orang yang sehat tak makan ubat. Orang yang sakit kita bagi ubat. Okay? Lepas tu kita bagi ubat yang secukupnya. So let, let's see the example. For good bearing, we don't grease. This is a noise for a good bearing. Okay, bearing yang baik, suara dia ultrasound noise. Ultrasound noise dia adalah lancar, rotating seperti waterfall, a rushing noise. Tapi kalau untuk bearing yang memerlukan grease atau bearing yang rosak, dia ni kasar. Suara yang berbatu-batu, suara yang kasar. So, semasa kita menjalankan kerja greasing, untuk bearing yang baik, kita boleh skip. When we check the bearing is good, then we don't grease. Then we go to the next bearing until we find the bad bearing. So, masa kita grease, kita dengar juga. So, ini adalah satu device kita nama dia grease caddy UP401. Di mana masa kita grease, kita mendengar. Semasa grease masuk ke dalam nipple greasing, then kita dapat mendengar perbezaan atau perubahan suara, kerana geseran berkurangan. Contohnya ini semasa kita look. So. Papa papa tuan-tuan dan -tuan, tuan, puan-puan anda dapat mendengar sebelum grease masuk dia lebih bising. setelah grease masuk suara dia berubah okey dan bila kita patut berhenti buat greasing so untuk avoid over-greasing. so konsep dia mudah kalau daripada graf ini sebelum grease masuk suara dia misal kata uh, 60 dB Then when grease sampai kepada bearing, so geseran berkurangan, geseran berkurangan DB akan, akan turun. Jadi dia masuk daripada 60, dia drop kepada 40. Okay. Kita continue grease. So DB continue drop. Maksudnya bearing memerlukan grease. grease. Sampai DB tu steady. From 60, it go to 40, 40 go to 35. Then, when we grease some more, it still maintain 35, 35, 35, 35. So, that is the indication kita perlu stop. Ha. Masa dia steady kat DB, DB yang sama, dia tetap tak berubah, dia hold kat satu-satu DB, let's say 35 DB, one stroke, 35, second stroke, 35, third stroke, 35. Then, this is the indication bearing sudah menerima grease yang secukupnya. Okey. Sekiranya kita continue pump bearing housing dimampatkan semakin dimampatkan dengan grease yang berlebihan then there's another indication the db started to rise okay db started to rise means bearing sudah mendapat grease yang cukup extra grease hanya akan menyebabkan over greasing. Kerana putaran ball bearing dalam bearing, semakin sukar dia nak berputar. Kerana bearing housing tu telah dimampat atau dipenuhi dengan grease yang berlebihan. Putaran dia semakin susah. Lepas tu, ini akan menaikkan DB kerana geseran. Dan dia juga akan menaikkan haba kerana haba suka dilepaskan. So that's why for overgreasing symptom, you will have a high temperature bearing. Karena grease terlalu banyak, heat susah dilepaskan. Jadi heat semua terperangkap dalam bearing. Okay, this is a simple video again. So we'll take a look on how we grease a bearing. Stop killing your bearings. Improper lubrication is one of the most common causes of bearing failure. If you use standard time based lubrication practices, your bearings are at risk of over lubrication. Use condition based lubrication featuring a digital ultra probe and the ultrasonic grease caddy to prevent premature bearing failure. Here's how Identify bearings in need of lubrication through routine monitoring, create a lube route. Use UE Systems Grease Caddy, analog or digital. Attach the grease gun to the grease fitting. Note the intensity level and listen through the headphones. Apply the grease while listening. Stop adding lubricant when the drop in intensity level is observed. That's how easy it is to prevent over lubrication. The Ultrasonic Grease Caddy reliability never sounded so good okay so okay sekarang kita cuba melihat sember sedikit contoh contoh ni kita buat kat cooling tower okay so we observe before greasing is 41 db so this is a noise before greasing sorry very loud very rough sangat kasar sangat bising tapi selepas kita buat greasing so suara sudah jadi lancar so you just imagine this noise suara ni seperti kita ada kat tepi waterfall this is a good bearing noise so what is the trick behind The trick behind is, before that, customer selalu dia masukkan 25 strok mengikut calculation or recommendation based on the nameplate or uh, based on their experience or whatever. But using or lubrication assisted by ultrasound, dia hanya masukkan saja. Because this customer complained that they have a problem with over-lubrication. greasing yang berlebihan sudah burn motor-motor dia. Jadi, they come to us, so we visit their plant, then we show them how to use this uh, grease caddy in doing lubrication. Okay, so from here, daripada sini, kita dapati, walaupun uh, perbezaan DB dia hanya dua saja, 41 DB kepada 39 DB selepas lubrication. Tapi cara ni, kaedah ini ada beberapa kelebihan dia. First, you save your motor. Anda menyelamatkan motor daripada overgreasing. Second, you save your grease. Certain grease adalah mahal. Jadi, daripada daripada 25 stroke kita hanya masukkan 8 stroke. So that is a saving for your for your grease and there's a saving in term of your manpower. Just imagine one person standing over there, masukkan dua bulu lima stroke, compare dengan satu orang masukkan lapan stroke, then they, are, he is confident that lapan stroke ni sudah cukup untuk motor saya. Daripada, you berdiri kat situ, masukkan dua bulu lima stroke, sampai grease tu keluar daripada nipple atau grease keluar daripada shaft, then only you realize that I have over grease the bearing. Then this actually kind of a waste of effort. Jadi, jadi itulah salah sedikit mengenai macam mana kita menggunakan ultrasound dalam membantu kita menjalankan kerja lubrikasi. Okay, so in term of the two instrument, there is a selection. There ada kita ada pilihan di mana uh, bapa-bapa boleh memilih jenis Uh, 201, UP 201, dia, dia lebih kepada analog, observe dengan uh, bergerakkan LED, atau yang digital type adalah 401 di mana kita akan menampakkan bergerakan dia dari segi digit, in term of value, or dB. Alright, so this is something about uh, lubricasi, okay? Ini sedikit sebel sedikit mengenai greasing untuk bearing. Then we go for conveyor bearing monitoring. <coughs> conveyor ni adalah high speed conveyor. Kita menampakkan conveyor speed dia adalah up to 1.5 meter per second. It's a high speed conveyor. So customer mendapati bearing panas. Then dengan bearing panas ni melalui infrared. Then dia dikapalkan dengan ultrasound. Ultrasound mendengarkan suara. Suara yang sangat kasar. Okay everybody when you hear this noise you know that something wrong with the bearing a bearing will not sound so rough like this okay so ini sebenarnya adalah uh, finding Dalibada, our assisting user all the while mereka menjalankan condition based monitoring they check the bearing every 1 month since 2015 okay every 1 month they perform condition based monitoring okay and they Dan daripada data ni kita menampakkan ini adalah baseline dia. So a border uh, point is a baseline. Okay. Daripada baseline mereka menetapkan low alarm dan high alarm. So every month when they go out to collect the data, then after that they upload to like UE system uh, software. So ini adalah software daripada UE system di mana dia digunakan bersama dengan instrumen ultraprobe. So untuk mendapatkan satu database in term of monitoring. So from here, so we see a lot of data. Then when we set alarm, kalau data tu melebihi alarm tertentu, jadi dia akan keluarkan high alarm atau low alarm. So ini dari segi data. Tapi mungkin kita merasakan data ni agak sukar kita nak nampakkan trend tu then we can change to another view graphical view so from this view dengan mudah kita dapati bearing ini sudah start kerosakan dia dapat yang tak dapat kita perbaiki melalui greasing sejak pada bulan 12 dan terus sampai kepada bulan dua. Okay, so this is somewhere December and up to February. So inilah merupakan data yang diperlukan untuk management to call for shutdown, to call for schedule maintenance. Okay, so masa schedule maintenance mereka mendapati bearing kering. Somewhere ada atau tak tahu macam mana grease tak masuk. Jadi menyebabkan bearing kering. Poor lubricated bearing little to no grease. Okay. Yang penting mereka sempat menjalankan schedule downtime. Bukan tiba-tiba breakdown. So that's why the losses, the downtime is minimum. Okay. So everything they have standby, then they go for schedule shutdown. Then once they found something improper, the exchange then in a very short time mereka mm menjalankan -hmm. atau mereka boleh resume operation so this is what we need for predictive maintenance there was another case about uh take up roller bearing so take up roller bearing is used to uh, strengthen or align the conveyor belt okay take up roller bearing sini adalah tempat di mana dia boleh adjust untuk menegangkan uh, conveyor belt Okay. so again dengan condition based monitoring data started dari pada September 2015 sampai kepada Ogos 2017 sama juga mereka setkan satu baseline baseline DB satu tempat rujukan. Okey, satu teta rujukan. Lepas tu, mereka setkan alarm juga. Okey, based on ISO 2082021 8 dB above baseline. Dia bermaksud lack of duplication. So sekiranya kita masuk ke dalam uh, low alarm, this is an indication for creasing. Tapi padahal kalau reading atau data yang ditabati itu melebihi 16 dB. 16 dB melebihi baseline. Maksudnya 16 dB above 17. 17 is the baseline. 33. So itu merupakan satu failure mode yang tidak dapat diperbaiki melalui greasing. Itu bukan grease related. So this is kind of a bearing defect. Alright. So again, we look at the graph. We know something wrong with The bearing so selain daripada data, kita pun boleh merakamkan suara suara pada awal-awal tahun 2015 ini adalah suara pada baseline of course masa kita dengar something is wrong, something is not right with this bearing noise. Kerana dia tak smooth. Dia ada, kita terdengar knocking noise. Uh, suara yang berketuk-ketuk. But this is mechanical. Mechanical, kalau dia nak fail, it take time. Okay, so it's okay. We just monitor this uh, this noise. Kita monitorkan suara ni dengan DB dia. Lepas tu, kita monitor across the graph. So, suara ni berlanjutan dan akhir-akhirnya suara ni menjadi lebih mudarat atau lebih serius pada tahun 2017. So kita comparekan dengan yang pada tahun 2015. So masa perbandingan kita dapati pada tahun 2017 suara ini sudah jadi lebih rosak. Okey. Dan based on the DB, based on the graph kita menampakkan graf ni sudah over the high alarm. Lepas tu di mana kita tak tak dapat memasukkan grease untuk memperbaiki keadaan dia. So this is a time for a schedule repair, a schedule uh, shutdown. Okay. So, this is why we need trending to get approval from the management for shutdown to avoid breakdown. So, diagnosis, everything is okay, everything installed correctly, tension is okay, no looseness, the other the other Gagaran, the other abnormal temperature, then here yeah, the bus too. it's time to operate the bearing. So once they check the bearing, semasa mereka memeriksa bearing tu, mendapati bearing ada inner race damage So this is the inner race damage at the bearings. Okay, and some more. Inner race bearing ni telah makan atau menghakis atau menghauskan shaft sampai pada keadaan sebegini shaft yang yang sepatutnya baik, sepatutnya smooth seperti hujung sini. Tapi bearing yang sebelah ni telah dimakan. <coughs> okay. <coughs> so this is something about <coughs> bearing. So untuk buat pemeriksaan bearing, <coughs> so kita menggunakan ultrasound technology juga. <coughs> kita boleh menggunakan magnetic. Di mana magnet ni, magnetic sensor ni akan dilekatkan ke bahagian bearing <coughs> conveyor. Okey, but of course untuk conveyor, conveyor ni dia akan sentiasa berputar. So demi keselamatan, kalau adalah tidak aman untuk kita melekatkan magnet ni kepada bearing, kita sebenarnya boleh menggunakan non contact. Non contact ni di mana kita menggunakan air bond. Menggunakan magnetic, itu bawa scope structure bond. Untuk air bond, maksudnya kita tak perlu persentuhan dengan uh, bearing. Tapi kita hanya mendengar daripada satu jarak <coughs> yang sesuai. Untuk menerima bearing noise quality. Alright? Okay? So ini memberikan satu uh, kaedah atau satu opsi or option yang selamat dan aman semasa conveyor beroperasi lepas tu checking or inspeksi masih boleh dijalankan. Alright, so we on hold for the mechanical rotation part. So kita masukkan kepada bahagian lid kebocoran. Okey. So kebocoran merupakan satu aplikasi yang biasa digunakan dalam ultrasound. So dia merupakan satu uh, cara yang paling cepat kalau kita mendapati kebocoran uh, gas atau A then kita repairkan dia, kita membaiki then at the same time kita dapat menjimatkan uh, bebasilan dan mendapat cost saving. So untuk ultrasound Minimum pressure yang diperlukan adalah 5 psi. Maksudnya 0.3 bar sahaja. So, adakah compressed air adalah free? No. Sebenarnya compressed air itu tak free. Okay. 30% of the generated compressed air adalah wasted. Okay. So, lebih banyak uh, kebocoran, then lebih banyaknya kita akan menjalankan compressor. Then, then compressor service hour will be Shorter. Uh, so kita lebih kerap nak uh, serviskan kompresor. So that's why if kita boleh minimumkan ke uh, kebocoran, then we can actually prolong our compressor uh, servicing hours. So in term of cost saving, kita boleh buat perjimatan daripada electrical bill. Electrical bill untuk menjalankan kompresor Lepas tu kalau uh, kita boleh menjimatkan daripada atau kita menghematkan service cost untuk kompresor dan repair cost untuk kompresor. Lebih-lebih lagi kalau kita bertepan dengan gas. Gas kita perlu bayar. Okay. Itu kita dapat menghematkan gas cost. Kompres air, air itu udara. Udara dapat free. Tapi kita memerlukan power untuk generate kompres air. So ini adalah salah satu konsep yang mudah di mana kalau compressed air ni, dia masa ada kebocoran, high pressure akan leak to low pressure. Tekanan tinggi akan flow, akan mengalir kepada tekanan rendah. Semaksa dia mengalir, dia akan menjana alunan udara. Alunan udara ni yang akan menyebabkan ultrasound dihasilkan. Okay. So sama ada kita dapati dia ni blow out atau suck in. Suck in maksudnya Vacuum, vacuum, vacuum adalah. So environment pressure go into vacuum system. So dia tak terhad kepada compressed air. Dia boleh digunakan untuk vacuum system. Dia pun boleh digunakan untuk nitrogen or any special specialty gas. Ini adalah contohnya compressed air di mana kita boleh buat pemeriksaan atau inspeksi kat knee level tempat yang rendah atau tempat yang tinggi for overhead so compress a leakage or leak detection untuk ultrasound kita perlu buat pemeriksaan sampai kita dapat pinpoint where is the leak kalau kita jumpa leak point atau sumber kebocoran kita berbaiki lalu kita boleh memberhentikan kebocoran tersebut ini adalah salah satu video menunjukkan macam mana kita menjalankan kerja uh, pemeriksaan kebocoran. okay? So antaranya adalah semasa ultraso pertekatan dengan sumber suara suara yang kita dengar dari uh, dalam telinga tu, suara dia akan tinggi. Kerana ini adalah ciri-ciri uh, utama ultrasound. Lebih dekat dengan sumber, lebih tinggi suara dia. Lebih kita jauh atau kita terpesong daripada sumber dia, suara akan turun. Jadi, cara tadi adalah nama dia grows to fine. So, ini kita akan bincangkan lebih lanjut pada masa akan datang. Gas ada udara, ada kos dia. UI System telah uh, mengeluarkan satu apps dalam telefon uh, untuk mengirakan kos. So, we know there is a leakage but normally we need to convert it to monetary value. Okay, so kalau ada ada kebocoran, kebocoran ni se, selagi kita tak membebaki dia, dia akan continue to leak 24 hours, 365 days. Okay, sampai kita betulkan dia, baru dia akan berhenti. So, selepas kita ambil data daripada site, Selepas kita menjumpai sumber kebocoran, kita tag. Lepas tu kita akan record juga. Kita akan record berapa DB yang kita jumpa. Okay. Lepas tu semua data ni kita masukkan dalam komputer yang menggunakan UE System Software. Software tu akan menjanakan, akan menghasilkan satu report untuk mengirakan kos. So this is a automated generate report. Okey, report ni akan dihasilkan secara otomatik setelah kita downloadkan data ke dalam uh, software UU system. Dari sini, bapak-bapak boleh tahu berapa saving yang pakar akan diterima setelah kebocoran tu telah diperbaiki. Ini adalah dari segi udara, compressed air. Tapi kalau dari segi gas, gas yang memerlukan kos untuk membeli So kita mendapat satu saving yang lebih tinggi. Sebenarnya saving 27,000 ni USD ni investment untuk Ultra Pro sudah dikembalikan. Okey, secara conclusion dia, ini adalah akhirnya pada untuk webinar hari ini. Ultrasound technology merupakan satu teknik di mana kita boleh diaplikasikan kepada mechanical dan electrical dia pun merupakan satu uh, cara atau tools untuk membolehkan technician, engineer, or manager, or maintenance team untuk buat analisa. Dia merupakan satu tools untuk machine diagnostic. Dan ultrasound juga merupakan satu tools kepada vibration. Ultrasound boleh berkerja sama dengan vibration dalam diagnostic Uh, rotating atau motor bearing. And of course, ultrasound seperti yang apa kita sudah bincangkan tadi itu, ultrasound digunakan untuk greasing. Kerana kita grease based on the bearing condition. Bearing yang memerlukan grease, kita masukkan grease. Bearing yang tak perlukan grease, kita skip untuk next round. Of course, ultrasound menggunakan indikasi dB. Jadi DB merupakan satu uh, satu indikasi untuk kita buat trending dan again untuk compress air, ultrasound digunakan untuk mencarikan kebocoran dan ini merupakan uh, satu kaedah yang dapat membebalikkan ROI ada return of investment yang paling cepat sekiranya kita mentapati uh, ada kebocoran gas helium, nitrogen yang gas mahal-mahal. Tak -mahal. akhir sekali, uh, UE System juga mengeluarkan peralatan untuk buat remote monitoring. Di mana kita boleh pasangkan peralatan tu di bearing atau di electrical board. Lepas tu kita buat remote control daripada control room. Yang seterusnya ni, kita akan membincangkan dengan lebih lanjut lagi untuk webinar part 2. Uh, this is the latest ultrasound instrument, U Ultra ultraprobe 15000. Untuk maklumat seterusnya, bapak-bapak atau tuan-tuan dan puan-puan boleh merujuk ke dalam UG System website untuk maklumat yang lebih lanjut lagi. Jadi untuk uh, webinar hari ini, sekiranya bapak-bapak perlukan maklumat lanjut, boleh contact saya atau Pak Daniel untuk bahagian Indonesia. Begitu sahaja untuk webinar hari ini. Terima kasih kepada semua dan diharapkan kita akan berjumpa lagi. Thank you.